Udah sedih. Tadi ya bilang ia lagi cocok. Ia gila ni. Bukan. Kamu tu video ni. Video dah ni. Ini ke awak dah. Tak clear. Tak clear. Tak clear. Tak clear. Semua orang kotor lah hindi. Cuma aku kerja. मेरे ठेका ठेका से मेरे ठेका वाले वो एक चीप हुई चीप ऐसा लाख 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 खर्च हो रहा है तभी दो टूट गया तभी यो का लाचा पढ़ी कर दो मार वाली See you. Thank you.